Pemasaran digital yang berkesan. Dan untuk bercakap lanjut mengenai perkara ini, kita bersama dengan pelatih pemasaran digital Husna Hanafi. Husna, sebentar tadi kita dah janjikanlah kepada penonton, Husna nak kongsikan sedikit tips yang berkesan untuk memudahkan peniaga ini untuk terbuka mata, terbuka hati untuk menguasai pemasaran digital ini. Mungkin ada beberapa tips yang Husna nak kongsikan. Banyak tips, bukan satu. I can share a few tips. Okay, to be honest, back in 2006, I memang discover digital marketing, but FB ads lah masa tu. But I takut nak spend on marketing. This is a problem yang I selalu dapat daripada my students. Semua takut nak credit untuk marketing. And bukan diorang je, I dulu pun sama. But I cuba juga untuk buat marketing tapi tak jadi. Ended up I bakar duit because I tak ada ilmu. So tips yang sebab I tak ada ilmu, so I rasa macam bazir je buat tanpa guide, and then ads I tak jadi langsung. So apa jadi lepas tu? Stock I tak terjual and I fail lah. Fail because I tak berjaya jual produk I, because I punya silap dekat situ, I keluarkan produk tanpa modal marketing. Okay, tanpa modal marketing yang cukup, and I pun takut nak spend because kita tak tahu macam mana return dia kan. And sampai expired and I buang je terus. So after that, I learn my lesson. Okay, this is one of the tips. I start belajar marketing. Okay, I start belajar marketing. I masuk macam-macam kelas untuk upgrade ilmu dalam pemasaran digital, especially because I know that time pemasaran digital ni akan grow even more. Walaupun dulu macam orang tak pandai lagi, tak ramai lagi yang aware sebab mostly offline, but I can see that digital marketing ni macam akan berkembang, and it turns out memang today semua orang pun nak go digital. So apa tips yang I, okay, apa yang tips ikhlas daripada I yang sangat-sangat ikhlas yang I sendiri dah melalui benda tu dulu adalah, jangan takut untuk mula dengan berniaga di social media. I mean dengan digital marketing. Jangan takut. Dengan syarat but make sure you kena ada ilmu dululah. Once you ada ilmu, you dah faham the correct flow, the proper flow, especially for different product, different way of promoting. Betul tak? So kalau digital marketing ni, dia tak boleh apply one cara untuk semua produk. Ada produk, satu produk lain cara dia. Jadi, you jangan takut nak invest untuk ilmu, because ilmu will never expire, and once you dah dapat ilmu tu, you boleh apply again and again sampailah dapat target yang you impikan lah. Okay. Itu satu tips. Kalau tips kedua, kalau boleh kongsikan sikit lagi, sikit je lagi. Tadi kata ada banyak. Yeah, ada banyak. Actually, I dah keramkan tak dalam satu tu. Tapi itulah, tips lagi satu is actually, memang you kena, especially kalau kata you nak terbuka mata untuk menguasai inilah, you kena faham perbezaan antara digital marketing and offline marketing. You kena faham digital marketing ni sangat-sangat besar dia punya scope. You memang boleh reach satu Malaysia, whereby conventional marketing you boleh just reach maybe in radius macam tu. Kenapa I suka sangat and I nak sangat ramai peniaga kita yang maybe sekarang ni tengah struggle pasca pandemik, nak grow balik business, dengan cara when you menguasai teknik yang betul, you memang boleh grow further. Dengan syarat tips yang satu, jangan takut. Okay. Tambah ilmu, and first you have to be confident. As a product, kalau kata you adalah product owner ataupun you adalah founder, you memang kena ke depan.